So, Datuk Seri Anwar Ibrahim kata di dalam Kongres Parti Keadilan Rakyat, uh, beliau mengatakan bahawa apa? Dia kata bahawa dia cerita Melayu miskin, Melayu miskin, dia dok mengkayakan anak-anak dan kroni dia. Dia tak cakap spesifik macam tu. Tapi Datuk Seri Anwar kata, ada yang memerintah 22 tahun, 22 bulan, yang kaya anak bini dia, yang kaya kroni dia. So, daripada kenyataan itu, Tun Mahathir telah menyaman Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan saman 150 juta saman fitnah. Kemudian uh, untuk menjawab saman fitnah ini, maka Anwar Ibrahim kena membuat pembelaan. Dia kena buat satu pembelaan. So dalam dalam uh, pembelaan itu maka didedahkanlah skandal. Kenapa perlu didedahkan is sebab nak membuktikan bahawa memang 22 tahun dia memerintah dan 22 bulan dia memerintah, dia hanya mengkayakan anak dan juga menantu dia dan juga kroni dia. itu point dia. Sebab untuk nak menjawab uh, apa saman fitnah, kita kena membawa fakta kepada fitnah tersebut. Sokol kenyataan fitnah tersebut, kita nyatakan ini fakta dia. Ini bukan fitnah, ini adalah fakta. Kan? Maka kalau itu adalah fakta, bermakna dengan erti kata lain, ia bukan fitnah, maka saman itu tidak boleh diadakan. Tetapi saya kata itu merupakan perangkap Anwar Ibrahim. Anwar Ibrahim sengaja mendedahkan perkara tersebut supaya menghadir saman. Dan akhirnya Mahathir saman Kalau Anwar dedahkan Saja-saja Nili-wili kita kata Saja-saja dia nak dedah Macam uh, benda ni Bukan tak pernah didedah pun Orang tak akan percaya Tapi kalau dokumen itu dibawa di mahkamah Maka itu boleh menjadi poin kita nah, Itu menjadi poin kita kan Itu akan menjadi Menjadi orang kata apa Menjadi poin yang kuat Untuk nak dibawa di mahkamah Sebab dia dibawa di mahkamah Okay Mahathir dilondihkan Right Now Dia ada empat perkara di dalam pembelaan Anwar Ibrahim ada empat perkara yang Anwar sebut sebagai fakta kes. Dia banyak sebenarnya. Kalau kita baca buku ni, saya kata banyak lagi. Tapi Anwar sebut empat saja. Kenapa empat je? Sebutlah semua. Buat apa nak panjang-panjang? Dia hanya perlu buktikan fakta itu benar. Cukup. Fakta 22 tahun, fakta 22 bulan. Okay. Fakta dia bagi harta, bagi projek pada anak anak menantu dia. Dan fakta dia bagi projek pada kroni. Cukup. Tak perlu nak sebut semua cukup apa yang membenarkan fakta tersebut. Okay, dia ada lima fakta. Eh. Pertama, bailout out untuk kumpulan uh, kumpulan perkapalan berhad kini dikenali sebagai post logistik berhad semasa krisis kewangan 1997 bernilai 2 bilion ringgit pembelian kontrak secara langsung kepada Opcom Senyam Berhad bernilai 214.2 juta ringgit pemberian kontrak oleh Telekom kepada Opcom Cable Senyam Berhad bernilai 11.157 juta ringgit pemberian lesen fabrikasi kepada kencana petroleum berhad Mohzani Mohzani dan juga pemberian perwajah steel Eric Chia bernilai 5 bilion ringgit. Baik. Okey. Nah, kita kena faham pemegang majoriti Opcom ialah Norzita Zakaria yang merupakan menantu plaintif dan isteri kepada anak ketiganya itu Mukris. Mirzan ialah pemegang saham yang lain untuk Opcom. Okey. So dia ada empat lima skandal yang kita akan sebut ya. Eh. Lima skandal yang akan diskita kita sebut yang saya sebut hmm. sebutkan, sebutkan tadi. Dan yang pertama berkenaan dengan KPB. Okey, uh, KPB ya, eh, kumpulan uh, kumpulan perkapalan berhad, kumpulan perkapalan berhad. Okey. KPB kini dikenali sebagai Post Logistik Berhad adalah salah satu syarikat tempatan yang terjejas akibat krisis keuangan tahun 1997. Okey. So siapa owner kepada KPB ni? Yang pertama owner dia adalah anak sulung Mahdi iaitu Mirizan, pemegang saham majoriti dan juga pengarah KPB ketika itu tahun 97. Aktiviti utama KPB ialah pembekalan perhimpatan dan pengangkutan kontena. Liability semasa atau net current liabilities bagi KPB adalah sebanyak 423.94 juta pada tarikh berakhir Disember 1997. Okey itu KPB punya uh, net current liabilities. Selepas Julai, Anwar Ibrahim yang juga Menteri Keuangan telah menerima satu permohonan dari, Bantuan keuangan daripada KPB dan atau Mirzan Bagi pihak KPB Permohonan tersebut telah ditolak oleh Anwar Ibrahim Anwar tak nak uh, Masa itu, 97, kita kena ingat eh, Zaman krisis keuangan, KPB menghadapi masalah keuangan yang teruk So, diminta bantuan Anwar Ibrahim bagi dana atau bailout Anwar tolak, Anwar kata tak nak Seterusnya Mahathir pun berjumpa lah dengan uh, Anwar Ibrahim. Yang ni siri ni ada dalam uh, Anwar ada Anto story, pendek je. Uh, ada ada snippet dalam dalam cerita tu eh dan mengarahkan Anwar untuk mencipta satu skim khas. Tujuan dia untuk bagi duit lebih kurang 2 bilion ringgit daripada pembenaharaan atau kantong negara bagi membantu KPB an, a, syarikat anak Mahathir atau Mirzan eh dalam hal ini, dalam hal nak selamatkan kor, a, anak a, KPB ni. Anwar telah menggesa Mahathir untuk mempertimbangkan semula skim yang dinyatakan kerana adalah suka untuk kita nak merasionalkan dan menjustifikasikan penggunaan dana perbendaharaan untuk nak selamatkan KPB pada waktu itu. Defendant yang juga uh, menyatakan, Defendant bagi tahu, Anwar bagi tahu kepada Mahathir, uh, sekiranya Mahathir nak teruskan juga pengeluaran dana, maka perlu dibentangkan belanjawan tambahan kepada Parlimen untuk diluluskan. Tak boleh nak bagi nilai-wili, nak bagi macam tu je, tak boleh. Jadi pada masa itu An Anwar um, uh, uh, tapi ialah Mahathir kecewalah dengan jawapan Anwar dan menekankan bahawa kalau didedahkan di parlimen benda itu akan memalukan Mirzan dan juga dirinya sendiri sebagai Perdana Menteri. Walaupun Anwar enggan melayan permintaan KPB untuk bantuan kewangan dan beliau telah menjawab Mahathir seperti yang dinyatakan di atas defendan kemudiannya memaklumkan kepada Tan Sri Muhammad Hasan Marekan, masih hidup lagi orang ni yang merupakan presiden dan ke, uh, dan CEO Petronas terdahulu bahawa uh, Mahathir telah mengarahkan Petronas untuk bail out KPB. Okay So dalam tak sempat dia nak selesaikan masalah tu dia terus minta tolong dengan Petronas, bukan minta tolong bagi arahan pada Petronas. Tuan-tuan, ni saya nak bagi tahu. Ni saya nak bagi tahu ah, kalau adik-adik semua nak nasihat percaya cerita fitnah liwat, inilah sebab kenapa Anwar difitnah liwat. Nak letakkan Anwar dengan skandal rasuah tak ada. Skandal penyalahgunaan wang tak ada. Skandal itu, skandal ini tak ada. Maka pada waktu ini 1997 wujud 50 dalil kenapa Anwar tidak boleh jadi Perdana Menteri. 50 dalil itu menyebut tentang skandal dengan bini orang Samsida, skandal dengan itu, skandal dengan ini, dia main belakang dan sebagainya, macam-macam cerita. Sebenarnya cerita itu semua fitnah untuk nak untuk memastikan dia jatuh disebabkan keengganan dia untuk nak buat perkara songlap duit rakyat untuk nak bail out projek anak bini. Seperti yang kita dedahkan ini. Hari ini kita dedahkan setelah lebih 20 lebih tahun. Dekat nak 30 tahun tuan-tuan. 20 lebih tahun lah. Kan? Perkara ini kita dedahkan. Supaya nampak. Skandal fitnah liwat itu adalah tujuan untuk nak menutup skandal. Habis yang fitnah liwat dua. 1MDB. Fitnah Anwar mendedahkan 1MDB tahun 2011 di parlimen. Fitnah liwat dua digunakan untuk kenakan Anwar pada waktu itu. Baik, kita pergi kepada poin ini. So dia akhirnya dia daripada KPB dia minta perbandaraan tak boleh. Anwar tak bagi, so akhirnya dia minta dekat Petronas. Apabila mengetahui bahawa Mahathir berhasrat menggunakan Petronas untuk bail out KPB, defendant Anwar Ibrahim telah berjumpa dengan Mahathir untuk menyuarakan bantahan. Beliau terhadap perkara yang sama. Tetapi Mahathir tidak mengindahkan bantahan Anwar dan menyatakan bahawa Petronas berada di bawah kawalan pembendaharaan. Pada 6 hari bulan 3, 1998. Kita kena ingat, eh, Anwar dipecat September 1998. 6 hari bulan 3, 1998, Petronas telah mengumumkan rancangan untuk mengambil alih aset-aset perkapalan KPB. Akhirnya Petronas ambil juga. Perkara ini dibuat menurut arahan yang diberikan oleh pelantif. Oleh Mahathir. Pada masa itu Petronas bawah berada di bawah kawalan dan arahan Mahathir menurut Section 3 Akta Petroleum 1974 kerana beliau adalah Perdana Menteri. Perdana Menteri adalah pengurusi ataupun patron kepada Petronas. Sebagai Perdana Menteri, Mahathir juga mempunyai kuasa untuk mengeluarkan apa-apa arahan yang diberikan. Apa-apa arahan yang diberikan. Mahathir juga mempunyai kuasa untuk mengeluarkan apa-apa yang difikirkan sesuai kepada Petronas. So, nak membuktikan bahawa 22 bulan tu memang dia bail out anak dia. Pada hari yang sama, 6 hari bulan 3, MISC telah memeterai dua dokumen persefahaman MOU bersama dengan Petronas dan KPB. Defender menyatakan bahawa objektif untuk MOU adalah memudah atau facilitate pengambilan pengambilan pengambil alihan aset-aset KPB melalui pembayaran tunai kepada KPB. Kita kena ingat eh KPB tadi ada net uh, liability sebanyak 400 lebih juta. Okey. So MOU itu memorandum Persahaman dengan Petronas ini adalah MIC akan MIC akan mengambil alih Petronas tanker daripada Petronas pertimbangan pembelian pengambilan Petronas Tanker akan diselesaikan dengan pengeluaran saham baru kepada Petronas dia bagi saham. Setelah pengeluaran saham baru oleh MIC kepada Petronas MIC akan menjadi saham, anak syarikat kepada Petronas. MOU dengan KPB pula MIC akan ambil alih syarikat Pacific Basin Box uh, Shipping Limited yang dikenali sebagai PNSLB, PNSL Limited daripada KPB dengan 48.4% uh, MIC juga akan mengambil alih daripada PNSL Berhad yang merupakan anak syarikat milik penuh KPB. 51% kepentingan ekuiti yang dimiliki oleh PNSL dalam SLNG Transportation dan juga ISL Energy Transport 2 Senibarat. 9 buah kapal dan 2 kapal yang baru dibina dikendalikan oleh PNSL. Yang ni dia akan ambil alih. Okay? Pada 12 hari bulan 11. Okey. 12 hari bulan 11 Anwar dipecat bulan 9. Dua bulan kemudian. Transaksi dua bulan setelah Anwar dipecat sebagai menteri keuangan dan kemudian Mahathir mengambil alih sebagai menteri keuangan. Kita kena ingat eh. Mahathir ambil alih daripada menteri keuangan sebagai menteri keuangan. Okey. Mahathir ambil alih sebagai menteri keuangan. Itu kita kena ingat. So pengambil alihan tersebut masa bila pengambil alihan tersebut? Pengambil alihan tersebut berlaku pada setelah Anwar Ibrahim dipecat dan sebagai Menteri Keuangan. Okay, ini yang perkara yang kita kena faham. Setelah mengambil alih pada bulan 11, 9 dipecat, bulan 11 Anwar sebagai Menteri eh, Mahathir sebagai Menteri Keuangan. Mahathir sebagai Menteri Keuangan telah berlaku antara MIC KPB dan syarikat penuh KP, KP PNS lebih berhad. MIC telah mengambil alih PNSL Limited daripada KPB dengan pembayaran tunai sebanyak 55 juta USD atau 209 juta. Kemudian MIC juga telah mengambil alih ekskut, eh, eh, equity dan aset anak syarikat KPB KPB dengan nilaian 165 juta USD atau 627 juta ringgit membawa kepada hampir 1 bilion ringgit transaksi. Anwar menyatakan bahawa transaksi-transaksi MIC KPB telah berlaku di bawah bidang kuasa Mahathir. Semasa beliau Perdana Menteri dan Menteri Keuangan. Anwar dipecat September, dia ambil alih bulan 11 dia selesaikan perkara ini. Anwar ditangkap eh. Okey, pada September itu dipecat eh, bukan belum ditangkap dia pecat. Menurut tanda saksi, KPB telah menerima sejumlah 220 juta USD ataupun 836 juta ringgit daripada MIC Petronas untuk tahun kewangan pada 1998 Disember. Akibatnya, pada awalnya pada Disember 97 kerugian Uh, KPB adalah 189.788 juta untuk kewangan tahun berakhir. Disebabkan oleh transaksi yang dibuatkan oleh Mahathir tadi, disebabkan Mahathir buat benda itu semua, KPB kemudian melaporkan keuntungan sebanyak 126.53 juta ringgit dalam masa setahun. Disember 98, 97 tadi dia rugi 189 juta. Disember 98 dalam zaman kewangan apa? Zaman kemelesetan ekonomi, zaman krisis kewangan pada waktu itu, Tiba-tiba company KPB untung 126 juta. Daripada mempunyai liabiliti semasa bersih, dia rugi liabiliti semasa bukan rugi. Daripada liabiliti semasa dia dalam balance sheet dia 423.9 juta pada Disember 97, KPB mencatatkan net current asset 73 juta pada Disember 98. Kalau ni tak dipanggil bailout, saya tak tahu apa lagi yang dikatakan sebagai tidak mengkayakan anak bini, anak menantu sendiri tuan-tuan. Satu ni sebenarnya dah cukup dah. Tetapi tak, tak cukup. Anwar dedahkan lagi. Perkara kedua, Opcom Senilam Berhad. Opcom Senilam Berhad adalah sebuah syarikat yang menjalankan perniagaan fiber optik. So dalam perniagaan ini, anak ketiga plaintif, Mukriz bin Mahdi. Mukriz adalah pengarah Opcom dari tahun 94 sehingga 2009 dan isteri Mukris Norzita Zakaria pemegang saham majority Opcom dan pengarah syarikat uh, daripada tahun 99. Uh, Mirzan juga Mirzan juga adalah pemegang saham Opcom. So tiga-tiga menantu dan juga anak Mahathir pemegang saham Opcom. Okey. So nak pegang saham apa masalahnya is okay lah tu. Baik. Pada tahun 2003 ini saya silap sikit semalam. Mahathir meletak jawatan sebagai menteri dan Perdana Menteri dan Menteri Keuangan pada Uh, pada penghujung 2002. Saya kata 2004 semalam. Tak. Sebenarnya 2002. Tapi tak mengubah fakta. Pada tahun 2003. Menteri Keuangan pada masa itu adalah Jamaluddin Jarjis. Ha? Menteri Keuangan adalah Jamaluddin Jarjis. Telekom Malaysia ter Berhad telah mengeluarkan surat kepada Menteri Keuangan untuk meminta antara lain. Kebenaran mengadakan runiakan terus dengan Opcom. Telekom adalah sebuah syarikat berkaitan JLC dengan Menteri Keuangan. Memegang satu saham khas yang memberikan... MKD kuasa untuk menolak keputusan lembaga pemegang saham yang lain. Sebabnya golden share ni tuan-tuan walaupun kerajaan ada satu share je dalam telekom. tetapi satu share itu dia ada kuasa veto. Ini dipanggil golden share. Kalau kita uh, belajar corporate corporate uh, corporate law kita akan tahu golden share bermakna dia ada satu veto power golden share untuk menentukan even membatalkan semua keputusan uh, lembaga pengarah itu adalah kerajaan. Dan di bawah Menteri Keuangan pada masa itu Jamaluddin Jarjis dan pada masa itu mendapat arahan. Walaupun dia bukan Perdana Menteri tetapi kita kena ingat dia yang mengarahkan. Saya rasa dia masih lagi Presiden. Saya tak tahu Presiden atau tidak. Tapi pengarahan itu tetap datang daripada dia. Kita kena faham benda itu. Pada, pada masa yang material, MKD berada di bawah kawalan dan arahan plaintif. Kerana beliau adalah Perdana Menteri dan Menteri Keuangan Malaysia. Okey. Uh, kemudian pada tahun 2003 Menteri Keuangan telah mengeluarkan surat untuk menguruskan Ni maksudnya Rasanya pendedahan ini awal sebelum dia meletak jawatan So uh, apa? dengan telekom itu awal sebelum dia meletak jawatan Pada tahun, pada bulan 10 2003 Menteri Keuangan telah mengeluarkan surat Untuk meluluskan permohonan telekom untuk rundingan terus Seperti yang dinyatakan di atas Setelah itu rundingan terus yang berkaitan telekom dan opkom Telah berlaku antara Oktober dan November So sebelum peletakan jawatan itu Setelah berlaku masa lepas rundingan itu diberi diberi projek itu diberi akhirnya pada Oktober November lah segala-galanya. Okay? Alright. 214 juta tuan-tuan. Eh? Dan akhirnya melalui surat award benil, uh, bertarikh bulan 11 2003 Telekom telah melantik Opcom dengan kontrak berjumlah 214.2 juta. Okay. Sekitar Jun 2004 Opcom telah menyerahkan hak-hak, hak milik, faedah dan kepentingan pihak dan jumlah kontrak tersebut kepada Opcom Holding. Pengeluaran surat telekom bertarikh uh, bulan 9 2003, surat kementerian keuangan bulan 10 2003, serta rundingan bagi kontrak fiber telah berlaku di bawah kawalan, arahan dan atau bidang kuasa pelantif iaitu Mahathir semasa beliau Perdana Menteri dan Menteri Keuangan Malaysia pada tahun 2003. Dia penghujung 2002. Kan? Uh, alright. Ah, sorry, dia dia quit Menteri Keuangan 2003. Betul, betul, betul. Ya, betul. Dia pada tahun pada masa itu, dia berhenti sebagai Menteri Keuangan pada tahun 2003. Sorry, saya silap. So, kalau kita tengok Menteri Keuangan Ketua, Kedua Jamaluddin Jarjis pada masa itu. Jadi, saya betulkan sikit. So, satu surat award tahun 2003. Kan, tahun 2003. Dia berhenti sebagai Menteri Keuangan pada tahun 2003. Okay. Pada November 2003 Dia berhenti sebagai Menteri Kewangan Pada November, November 2003 So benda ini masih lagi di bawah kawalan beliau Melalui surat awak bertarikh bulan 11 2003 Sebelum dia meletak jawatan Dia telah telekom Iaitu di bawah kuasa beliau Telah melantik opcom sebagai kontraktor Bagi pembekalan kawal Kabel fiber optik bernilai 214 juta Dan akhirnya pada 2004 Segalanya diserahkan Pengeluaran surat telekom bertarikh bulan September 2003. September 2003 di mana pada masa itu beliau juga adalah Menteri Keuangan ha, dan juga surat Kementerian Keuangan bertarikh 7 hari 10 2003. Baik. Opcom Cable Sendian Berhad. Okey, Opcom Cable Sendian Berhad. Ini satu lagi syarikat. Yang ketiga, adakah cukup tadi Opcom? Tak, tak cukup. Kita bawa lagi company yang ketiga. Opcom Cable Seniran Berhad pula. Baik. Opcom Cable Seniran Berhad dimiliki oleh siapa? Pertama, Mirzan, anak pertama daripada 94 sehingga 2021, pengarah Opcom Kabel Sdn Bhd. Mohzani, anak yang kedua, pengarah Opcom daripada 2009 sehingga 2019. Mukhris, pengarah Opcom dari tahun 94 sampai 2009 dan isteri Mukhris Nozita Zakaria dari tahun 95 sehingga 2021. Okey. Opcom ini telah mendapat kontrak bernilai 11.5157 juta daripada Telkom. Kan, pada 2018 Tadi kita cerita tahun 98 eh, 97 Dia jadi Perdana Menteri Tahun 2003 Yang ini dia jadi Perdana Menteri lagi 22 bulan So dia bagi projek Pada masa ini 2018 10 hari bulan 5 2018 Sewaktu dia jadi Perdana Menteri Okay Jadi Perdana Menteri 9 Mei Kita kena ingat eh, Saya ingat hari ini 9 Mei 2018 kita menang 10 Mei dia angkat sumpah Okay? Ha, selepas pilihan raya 10 Mei, dia angkat sumpah, dia jadi Perdana Menteri. Kontrak itu telah diluluskan terus sebelum jemaah menteri dibentuk, tuan-tuan. Sebelum Mahathir bentuk jemaah menteri, jemaah menteri dibentuk, menteri keuangan dibentuk pada bulan 7 2018. Nanti ada orang tanya, eh, mantan tu menteri keuangan bukan Lim Guan Eng ke? Tak, Lim Guan Eng belum dilantik. Kelulusan itu diberikan oleh Mahathir sebelum pelantikan Lim Guan Eng sebagai menteri keuangan. Menteri Keuangan dilantik pada bulan 7 Julai 2018. Mahathir angkat sumpah sebagai Perdana Menteri bulan 5. Bulan 5 ke bulan 7 itu, dia bagi projek kabel kepada Opcom. Tak habis lagi. Itu, itu menjawab 22 bulan. Yang tadi menjawab 22 tahun. Kencana petrol yang berhad. Ha, yang ni 22 bulan juga. Pada tahun 2001. Anak kedua pelantih Mozani telah menubuhkan sebuah syarikat bernama Kencana Kapital Sdn Bhd dan mengambil alih fabrication. Ya, diambil alih fabrication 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 yang tersebut di Lumut dengan melabur dalam HL Engineering. Pada tahun 2002 Petronas telah memberi satu lesen fabrikasi. Satu lesen fabrikasi offshore structure yang besar kepada Kencana Petroleum walaupun baru ditubuhkan. Company baru tubuh Petronas bagi projek besar pada dia. Sebab anak Mahathir. Pada masa tersebut, diberikan kencana petroleum pelantif adalah Perdana Menteri dan Menteri Keuangan. Akibatnya, pelantif menjalankan pengawasan terhadap pengeluaran lesen publikasi, memandangkan Petronas beroperasi sebagai entiti penuh di bawah Mahadir berdasarkan Seksyen 3 Akta Kemajuan Petroleum. Okey, empat dah. Ini pula 22 bulan, 22 tahun. Sekarang ini kroni. Siapa kroninya? pewajah steel. Dia banyak, tapi ini salah satu. Dalam kes ini dibawa pewajah steel. Dalam tahun 95, Anwar Ibrahim sewaktu beliau menjadi Menteri Keuangan dan Timbalan Perdana Menteri, telah menerima satu laporan daripada Menteri Kementerian Keuangan dalam Lembaga Pengarah Kumpulan Syarikat pewaja mengenai kerugian besar yang ditanggung dan kegagalan untuk mematuhi prosedur dan ke amalan keuangan standard. Anwar kemudian mengarahkan supaya jawatan kuasa tender dan keuangan ditubuhkan oleh lembaga pengarah pewajar. Apabila wakil tersebut di pewajar membangkitkan perkara yang sama, pengarah urusan kumpulan pewajar iaitu Tan Sri Eric Chia, Eric Chia telah memaklumkan bahawa Mahathir telah diberi taklimat dan beliau memberi kebenaran pengarah urusan untuk berbuat sesuka hati. Kan? Uh, apa tujuan Eric Chia jumpa Mahathir? minta ma Anwar sorry apa tujuan Eric Chia jumpa Anwar minta Anwar bail out pewaja pada tahun 96 kumpulan pewaja menanggung kerugian besar yang telah menerima dan telah menerima dana suntikan oleh pembendaharaan negara pembendaharaan tidak dapat menolak permintaan tersebut kerana Mahathir telah mengarahkan supaya Eric Chia diberi sokongan dan latitude untuk mengendalikan syarikat pewaja menurut laporan audit Pricewatercooper kumpulan wajah tidak solvent pawajat memerlukan sekurang-kurangnya 2 bilion ringgit untuk memastikan supaya kumpulan tersebut kekal sebagai usaha berterusan <coughs> sorry saya sebut tadi 5 bilion sebenarnya 2 bilion eh? yang 5 bilion tadi tu eh, 5 bilion tu PKFZ tu skandal lain tak ada disebut dalam ni PKFZ skandal lain sepanjang 96 dan juga 53 bilion untuk tahun 96 hingga tahun 2000 Berdasarkan akaun pengurusan setakat Disember 95 Kumpulan tersebut mempunyai liabiliti semasa bersih Liabiliti semasa bersih eh, naik Net uh, current liability 926 juta Sampai 1 bilion Liabiliti jangka panjang 6 bilion Dan defisit hampir 1.9 bilion Dalam dana pemegang saham Ini tahun 96 bukan tahun 2003 Pendedahan keuangan Kementerian, Kementerian keuangan dalam kumpulan tersebut Adalah lebih 5 bilion termasuk 2.7 bilion dalam tunai 3.1 bilion dalam jaminan uh, pinjaman oleh kementerian dibuktikan terdapat tabir urus tidak baik oleh Eric Chia namun begitu pada Disember 1996 Anwar telah membentangkan usul dalam parlimen untuk meluluskan suntikan kepada pewajar Steel atas arahan Mahdi dan pengurusan syarikat tersebut diselia oleh PwC Anwar kata lulus tapi dengan syarat syarikat itu Ditakbir urus oleh Pricewatercooper Anwar juga telah membentangkan Dapatan awal Laporan di atas Setelah pembentangan usul Yang mendapat liputan luas Anwar, Mahathir telah menyoal Anwar Mengenai keperluan Untuk membentangkan uh, Apa orang kata Dapatan Ataupun uh, Orang kata menota Daripada Pricewatercooper Dalam parlimen Kenapa nak bentang dalam parlimen uh, Mahathir kemudian Terus menyokong Eric Chia Walaupun beliau telah Diberi taklimat Oleh Pricewatercooper Mengenai dapatan pihaknya pada pertengahan 98, Cooper telah menyerahkan laporan lengkap kumpulan pewaja kepada Mahathir, uh, Anwar Ibrahim, uh, per, uh, uh, Anwar Ibrahim dan juga Governor Bank. Sebelum ini sebelum Anwar di dipecat eh. Terdapat pinjaman besar yang diambil oleh syarikat tersebut dan salah urus yang teruk, gross mismanagement oleh pihak pengurusan yang diikuti oleh Eric Chia. Terdapat bukti menunjukkan bahawa Mahathir memberi kuasa dan membenarkan Eric Chia dan pihak pengurusan untuk meluluskan dan memasuki kontrak besar tanpa tender dan ru, tanpa rujukan kepada lembaga pengarah perwajar atau pembenaran. Walaupun Price Water Cooper telah membuat dapatan seperti yang dijelaskan di atas, Mahathir tetap menyokong dan atau tidak mengambil sebarang tindakan terhadap Eric Chia dan pengurusan perwajar. Ini memudaratkan dan menjejaskan Kementerian Keuangan, Dana Awam dan Negara. Okey, Dana Awam dan Negara. Jadi tuan-tuan sempuan-puan sendiri nampak skandal-skandal tersebut, cerita skandal tersebut, apa yang berlaku, bagaimana yang berlaku. Nah, pendedahan tadi adalah menjawab persoalan 22 tahun dia bagi projek kepada kroni anak menantu dan 22 bulan dia bagi projek kepada anak menantu. Tuan-tuan, itu sebahagian saja. Ada banyak lagi yang tidak didedahkan dalam buku ni ada. Uh, Malaysian Maverick Mahdi Muhammad Interbalance Time oleh Barry Wain